dengan box. Pak bertemu bis Goodwill. Puso Fighter Engko. Belakangnya Hino 500 Pak. L300 muatan sapi. Sorban Wali. New Fuso Fighter. Wih, ramen men. Wah, sing dhuwur ana Hino Tronton. Wih. Muatan kayu. Bandar Cor. Doa Ibu. Double Star. Bandengan. Bandengan. Abang.
kami menang kerana jangan bola. Patria Logistik. Gandengan terpanjang di Pulau Jawa. Woi. Gandengan kosongan.